You kahwin saya sini, you boleh berniaga. Saya kalau tak kita. Kahwin sini, dia boleh berniaga, dia cakap. Kahwin sini, you boleh berniaga. Kahwin sini, dia boleh berniaga, dia cakap. Dia bawa barang semua, Mai. Okay, dia cakap dia boleh berniaga, dia boleh jual ikut suka hati. Bapak dia main negara sini. Malaysia, bapak dia main negara. Ya, yeah. Ni kereta nampak, nombor plate. Okay, minta api apa kuasa ambil tindakan. Saya cakap dengan dia, jangan main berniaga sini sebab dia kahwin tu dia main pasal. Okay, dia cakap visa dia senang. Dia boleh berniaga. Ya, yeah. Okay, ni orang.